Nanti kamu bagi tahu Miss update dekat Miss bila kamu kena balik. Kalau anyone knows lah, okay? Koko ada apa tu college kat siapa kan? Because I don't know lah, the exam macam akan buat macam biasa, but kalau buat macam biasa you have to go back, right? So jadi kalau ada update bagi tahu Miss Okay, so kita akan masuk dia punya apa tu, berbagi 20 hari revision chapter 2, okay? Right. So unfortunately dalam exam, okay, semua orang bangun jangan tidur tau. Nanti kita jumpa depan-depan nanti soon insyaAllah. Okay, so kita akan masuk chapter 2 tapi kita akan tengoklah apa list of formula yang dikasih dalam exam. Okay, by the way, Miss dah letak list of formula ni dekat dalam Google Classroom. So kamu boleh print lah. Lepas tu Miss ada letak nota sikit. Okay, so it's best that you practice to answer question using the list of equation lah. Okay. Right, okay, and then unfortunately for chapter 2 sikit gila equation yang dikasih, iaitu equation untuk linear motion saja. Ini pun equation yang kamu dah belajar SPM, this alright. Okay, you already know this, okay, but Miss want to recap sikit pasal projectile motion Okay, so as you know projectile motion ni yang macam pergerakan yang dia baling kat udara tu kan, okay. Di mana dia punya definition adalah acceleration dekat y component iaitu dekat horizontal, vertical. Horizontal component sentiasa negatif 9.81, negatif sentiasa ke bawah. And then dia cakap velocity dekat x sentiasa sama. That's why kita ada ux sentiasa sama dengan bx. Yang berubah-ubah adalah velocity dekat y, okay? Right, so kita ada 3 types of projectile motion. So kita akan tengok dia according to the angle lah, okay? So first one, macam mana kita nak tahu yang kita tengah cakap pasal the first one, ambil angle dia lebih daripada kosong. Contohnya yang macam ni kan. Okay. So angle dia ni katalah contohnya sebanyak 30, okay. So kadang-kadang dia kasih kita U kat sini, okay. So what happen, disebabkan dia ada angle ingat balik vektor so kita kena resolve dia lah. So ni UX, ni adalah UY. So bila kamu jumpa soalan ni, itulah first step kamu, iaitu cari UX apa. UX adalah U cos theta, UY apa, UY adalah U sin theta, okay. Okay, and then itu sajalah. Okay, ni kita panggil dia sebagai tak apalah, ni special case lah. Tapi tak payah ingat terms lah. Asalkan kamu nampak angle lebih daripada kosong tu, inilah step yang kamu kena buat. Okay, and then kita ada theta sama dengan 90. Ini hanya melibatkan pergerakan sama ada kamu baling objek tu ke atas dengan velocity U ataupun objek tu jatuh ke bawah dengan velocity U lah, okay. So di mana tengoklah U kamu kalau baling ke atas dia positif lah, okay. Kalau dia baling ke bawah dia negatif lah. Itu saja, tak perlu resolve ke apa sebab angle dia adalah 90 Okay, and then kita last kali kita ada theta sama dengan kosong. Ini apabila kita baling something daripada atas bukit tu contohnya kan. Kamu baling macam tu gitu. Okay, so di mana kat sini kita cakap objek tu sepatutnya bergerak straight saja dengan velocity Ux. Contohlah UX tu sama dengan 10 contoh So kalau dikasih kita kalau soalan tu kasih kita velocity terus, maksudnya itu adalah velocity untuk X component, okay. Sebab UY kita sama dengan kosong okay. So ini kalau dikasih kita SY, ini akan jadi negative value lah sebab dia bawah release point, okay. Recall balik So this is release point, SY sama dengan kosong lah, okay. Bawah daripada release point, negative, okay. So bila kamu jumpa soalan macam ni, macam ni dia baling ke bawah kan. So kita dah set awal-awal UX dia ada nilai, UY dia sama dengan kosong. Dia tak samalah macam this one, okay. So itu yang Miss nak kamu clearkan projectile motion supaya kamu dapat bahagikan tahu mana satu nak jawab macam mana, okay. And then kita tengok dia punya equation pula. Okay, so Miss rasa kamu pun dah expert equation ni kan. So kalau ini adalah equation of linear motion, so kita nak translate dia kepada equation of projectile motion lah. So Miss tahu kamu dah expert, tapi kita recap balik, okay. Okay, katakanlah kita ada Vx, so ini akan jadi Vx equals to Ux sajalah sebab Ax sama dengan kosong kan, okay. Lepas tu, which is mendapatilah the definition of projectile motion. Lepas dia cakap velocity dekat x sentiasa sama, okay. And then kita buat untuk y component pula, we will get dy is equals to uy disebabkan a kita adalah negative g t, okay.
So bila kamu masukkan 981 ni, tak payahlah masuk negatif sebab dah ada dalam equation, okay? And then kamu teruskan xx is equals to uxt. Okay, and then this one akan jadi sy is equals to uyt minus 1/2 gt square. And then this one is also vx equals to ux, and then this one akan jadi vy square equals to uy square minus 2gsy. Okay? Alright, so kita akan cuba buat soalan untuk linear motion dan cuba kita akan buat soalan untuk apa tu? Projectile motion, okay? So, can you please read the question? Okay. Kejap. Boleh tak Miss nak ambil gambar kejap? Sekejap tau. Just a sec. Select. Counter pula Miss selfie ni. Okay, so let's read the question. Miss takut skema tak calculator salah, so I prepare skema. Okay, so let's read the question. This is soalan UPS 2014-2015. So apa tu? Kita cuba buat lah. Okay. Right, the speed of a car when passing point P is 30 ms/1 and changes uniformly over a distance. Speed tu berubah lah, changes uniformly over a distance of 323 meter to 60 ms/1. Okay. So nak cakap ni kat sini, okay, keluarkan you punya pensel dengan kertas. Okay, jangan mengantuk tau. Tuliskan apa tu. So we have apa tu, kita ada katalah kita ada point P kat sini kan. Okay, so bila car tu lalu je point P, dia punya velocity adalah sebanyak 30 ms-1. Okay. And then what happen, dia pun jalan sebanyak berapa ni? Dia jalan sebanyak 323 meter, di mana velocity final dia adalah 60 ms-1 kan. So kat sini kita tahulah T sama dengan 0. And then kat sini T final, T yang dia bertukar di 60 tu tak tahu berapa. Okay, that's fine lah. Okay. Acceleration pun tak tahu kan. Dia bertambah lah kelajuan dia sebab 30 ke 60. So acceleration pun tak tahu Tapi sebab dia bertambah uniformly maka apa tu, acceleration dia uniform apa tu, acceleration dia samalah setiap perjalanan ni. Sama. Okay. So sekarang ni soalan ni nak apa? Okay, dia nak speed of the car. So dia nak V, it wants V when after 3 second passing point P. Okay. So we know that dekat sini T sama dengan 0 kan. Okay, awal-awal 30. Okay. Lepas tu dekat T final 60 meter per second dia jadi dia punya velocity. Okay, katakanlah kita nak velocity apabila apa tu, katakanlah kita nak velocity apabila T sama dengan 3 kan. Maybe somewhere around here. T sama dengan 3. So berapa dia punya velocity kan. Okay, so how do I calculate it? Okay, so Miss tahu acceleration sepanjang perjalanan ni adalah sama kan. Okay, katalah Miss nak cari velocity apabila T sama dengan 3. Okay, so equation apa yang kamu boleh guna? So kalau kamu list down kan equation apa yang ada, I think we could use this one. The simplest one is V is equals to U plus AT sebab ni linear motion tau. So tak melibatkan pergerakan kat udara, so tak ada negative G lah. Okay, so we want to find V and then, okay, ingat apa-apa pun U initial velocity sentiasa sama. Yang sentiasa berubah adalah final velocity ikut masa dia. Okay, so sekarang ni kita ada initial velocity sentiasa 30. Okay, and then kita tahu kita nak time sama dengan 3. So maka dia bagi idea kat sini, so kita kena cari acceleration dia lah. Okay, so kita tahu sepanjang perjalanan ni acceleration dia adalah sama kan. Sebab dia cakap changes uniformly. Okay, so kita pun carilah acceleration daripada point ni kepada point ni. Okay, sebab kita ada information dekat situ. Okay, so kita ada U, kita ada V, kita ada distance dia travel daripada X sama dengan 0 kepada X sama dengan 323. So I think we could use this one, isn't it? V square is equals to U square plus 2AS. Okay, so sekarang ni Miss nak acceleration. So we have 60 square is equals to 30 square plus 2A and then S kita 323 lah. Okay, right, okay, try to press the calculator berapa kamu punya acceleration and then someone can tell me 4.18 Miss. Okay, thank you.
4.18 ms negatif 2. Okay. Right, so kita pun masuklah dekat dalam this equation 4.18. Okay, so kamu pun tengah calculator. So your answer would be 42.5 ms negatif 1. Okay, so that is the answer lah. Okay, so for linear motion. Okay, so if you are already done that, kita akan move on to the next question. Kita akan cuba jawab 5 soalan hari ni 2 soalan linear motion, 3 soalan projectile motion. Ikut case dia. Okay, so this one, chapter 2 carries 8% dalam PSPM kamu, iaitu 8 daripada 100 markah. So, ini adalah topik ketiga paling banyak lah selain daripada yang pertama chapter 10, yang kedua chapter 9. So, yang ketiga lah chapter 2 So again, Miss nak kamu score chapter 2 ni lah, okay? Sebab chapter 2 ni kita banyak markah lah, okay? So let's read the question together. So ini adalah soalan PSPM, I think PSPM 2018-2019, okay? Right, so this one, let's read the question. Okay, so a car is moving with constant speed of 80 km per hour. Okay, so dia tengah bawa constant speed lah, so Miss akan tulis terus So dia cakap lah dia bawa, ini initial velocity lah obviously, kilometer per hour. Okay, disebabkan dia lah constant speed, kelajuan dia sentiasa sama, maka acceleration dia sama dengan kosong. Tiada pertambahan kelajuan. Okay, that when suddenly, tiba-tiba dia nampak di depan. So let's say lah kita draw a diagram, right? Let's say we have a car. Okay, yang ni information dia lah. Okay, katalah this one the timeline lah, timeline. Okay. Okay, dia cakap, okay ni waktu T sama dengan kosong lah, okay. Okay, so dia pun tengah bawa dengan relax ni kat sini kan, 80 km per hour. And then tiba-tiba dia nampak ada kucing kat depan. Kucing kat depan di mana, kucing ni berada pada 50 meter kat depan lah. So kat sini 50 meter, okay. Right, okay. So what happened, dia cakap kat sini, the driver reaction time is 0.5 second. Okay, so apa maksudnya driver reaction time? Driver reaction time tu maksudnya dia bawa dengan relax tu yang 80 km per hour tu, dia tengah bawa dengan speed ni lah 80 km per hour. When suddenly dia nampak kucing kat depan. So dia reaction time dia 0.5 lah, maksudnya dia still bawa sebanyak 80 km per hour before dia tekan brake tu kan. So nak cakapnya kat sini, okay, lepas je T sama dengan 0.5 second, so ni timeline barulah, okay. Timeline baru, lepas tu barulah dia tekan brake. Make sense lah, sebab kenapa kita tahu dia tekan brake? Sebab dia cakap dekat sini, dia cakap the maximum deceleration of the car. Deceleration maksudnya kelajuan dia berkurang. So we know this idea dia adalah kat sini adalah driver tu tekan brake. Obviously lah kita ikut logik pun kita akan tekan brake kan. So kita tahu dia kasih kat sini information kat sini lepas 0.5 second. Lepas tu barulah dia sedar dia tekan brake. So di sini deceleration dia sebanyak negatif 10 ms negatif 2 lah, okay. Kenapa negatif? Sebab deceleration, okay. And then kita tahu dia akan stop. So we know that V is equals to 0, okay. So the question is, berjayakah dia langgar kucing tu atau tak? Sebab soalan tu tanya kan? Soalan tu tanya ni, okay. Calculate the total distance that travel by the car from the moment the driver sees the cat until it stop. Sebab lagi pun dia beritahu it stop So what happens to the cat? Okay, what happens to the cat lah? So dia berjaya langgar ke tak kan? Okay, so sekarang ni dia bagi kita idea, kita nak tahu distance dia travel lah. So car ni daripada awal ni sampai tak tahu kat mana, kita nak tahu distance dia travel, okay. So kita ada 2 timeline kat sini, iaitu waktu dia tengah bawa dengan relax tu. Okay, and then after T time equals 0.5 second, barulah dia tekan brake. Ni adalah another timeline lah di mana dia tekan brake. So the question is whether the car hit the cat or not. Okay, so apa yang kita nak buat, kita listen formula kat sini Okay. So kita akan kira distance untuk satu-satu. Okay, kita akan kira distance dekat sini
Okay, but before that, kamu punya speed tu bukan dalam SI unit, so kamu kena tukar dulu lah, okay? Remember to tukar ni ada markah So Miss akan tukar. U sama dengan 80, kilo adalah 10^3, meter per hour, so ada 1 hour, so Miss akan darab dia dengan 1 hour, and then Miss tahu 1 hour sama dengan 3,600 second, so potong ni, kita akan dapat 22.22 ms negatif 1. Okay, so kita pun akan kira lah, okay, kat sini berapa distance dia travel. Okay, so how to calculate that? So Miss ada sudah U, I ada U, Miss ada S, Miss ada time, kan? Nak tahu time dia travel iaitu 0.5 lah, okay? And then Miss ada acceleration, so I think you could use this one, right? Okay, so Miss pun gunalah S is equals to UT plus half AT square. Okay, cuba masukkan nilai dia berapa kamu dapat. Okay, and then you tell me. Jadi semua habis 0 lah. Okay, anyone? Miss nak suruh ni lah, Gloria. Gloria, berapa jawapan dia? Miss, belum lagi. Belum lagi? Okay, kira. Miss nak panggil orang lain lah. Miss nak panggil Syafiqah. Syafiqah mana? Syafiqah. Ya, Miss, sekejap. Okay. 11.11 kan? Okay, betul. 11.11 meter Okay, so sekarang ni kita tahu distance dia travel dekat sini adalah 11.11 So sekarang ni dia dah travel 11.11 barulah dia tekan brake. Okay, barulah dia tekan brake, so we want to find the distance kat sini lah. So berjaya tak dia langgar kucing ni. Okay, so kita pun akan calculate lah. Okay, right, so this one kita ada U sentiasa sama Okay, apa-apa kamu ingat lah, U sentiasa sama sebab U sentiasa sama And then sebab, okay, and then kita ada U, kita ada A, kita ada V. So kita nak cari S. So I think we could use this one I think. V square is equals to U square plus 2AS. Okay, and then we know that V square is 0 square. U square is 22.22 square plus 2 negative 10S. Okay, right. Okay, press the calculator. Siapa Miss nak panggil bagi jawapan? Miss nak Kristil. Boleh Kristi? Boleh. Kejap lah, Miss. Okay. Um, 24.69. Okay, alright. Thank you. So, S you akan dapat 24.69 macam Kristi cakap tu. Okay, so what happened? We are going to add them together, the distance. So, 11.11 campur 24.69. Okay, and then kamu akan dapat jawapan dia 35.7 meter. Okay, so distance dia daripada awal sampai something tu 35.7. Jadi
selamat ke tidak kucing ni? Kucing, jawapannya lah kucing tu selamat lah sebab kucing tu 55 meter ke hadapan, so dia tak sempat langgar. Okay, so you can answer the cat is safe. Okay, jawab tu pun ada markah Okay. Okay, so dah habis soalan untuk linear motion. So kita akan masuk projectile motion pula Okay, so projectile motion tadi Miss dah recap kan. So kita masuk soalan pertama projectile motion. Okay, soalan UPS. Okay, alright, so let's read the question together Okay, so a firework is shot straight up and bursts at a maximum height of 100 meter. So this one kamu kan imagine the diagram. So kita ada firework bergerak ke atas. Okay, di mana dia sampai maximum height dia tu sebanyak 100 meter Dia katalah daripada sini kan. Okay, and then calculate the initial velocity of the firework. So maksudnya, so dia nak, katalah dia naik atas ni maximum height. So dia nak initial velocity of the firework. Okay, so apa information yang kita tahu? So kita tahu ini adalah projectile motion. So kita tahu dia punya acceleration adalah sebabkan gravity iaitu negatif 98.1. Okay, so apa tu? So ini hanya melibatkan Y component saja tau. Lupa Miss nak cakap tadi. Okay, this one melibatkan X and Y component. This one hanya melibatkan Y component and then this one akan melibatkan X and Y component. Okay, so kalau nak jawab soalan pasal yang baling ke atas, yang baling ke bawah ni, dia hanya melibatkan equation dekat Y component lah, which is all of this. So Miss akan copy semua benda ni supaya kita tahu nak guna formula yang mana. Okay, so sekarang ni kita nak, kita tahu apa lagi information yang kita boleh extract. Okay, so kita tahu apabila dia dah sampai maximum height, the velocity will be 0, right? Sebab dia stop sekejap before dia pusing ke bawah. So kat sini, velocity sama dengan 0 ms -1. Okay. Okay, lepas tu kamu nak cari initial velocity kan? Okay, I think we could use this one, isn't it? Vy square is equals to uy square minus 2gsy. Okay, and then kamu akan cakap lah ini kosong square. Uy ni baling ke atas, so tak sepatutnya jawapan dia positif lah. Okay, 29.81 and then sy kita 100. Okay. Okay, cuba tekankan kalkulator berapa jawapan yang kamu dapat. Okay, Okay, can Afif give me the, not Afif je. Can Sanji give me the answer? Sanji tak? Nanti dah dapat jawapan beritahu Miss 44.29. Betul, okay. So jawapan dia adalah apa tadi Sanji? 44.29, isn't it? Okay. Yes. Okay. Thank you. 44.29. Okay, so dah dapat dah uy kita berapa, okay? Okay, and then we want to find the time to reach the maximum height lah. So I think we could use we want time, right? Kita ada semua information sudah ni. So I think we could use the simplest formula lah. Vy is equals to uy minus gt. And then obviously our final velocity is 0. Uy kita sebab dia baling ke atas. So tadi bila kamu square root tu, jawapan kamu possible plus minus kan. Tapi sebab dia baling ke atas, so you know that the answer is positive lah. So you have to be careful with that. Kadang-kadang objek tu baling ke bawah, so u dia akan jadi negatif. This one objek tu baling ke atas, so positif lah. Okay. So this one will be negative 2 pula. Okay, and then whatever lah. And then you get your t to be 4.5 seconds. Okay. So that is very simple for apa tu projectile motion untuk soalan ni. Free je dapat 6 markah. So yeah, okay.
So hope you can score this. Okay, and then kita akan cuba buat pula soalan yang kedua iaitu okay. So Miss nak pandam ni Okay, I think we could use this one. Okay. Right, so okay. Okay, so take a look at this question. This is the second case. Okay, so water flows out horizontally at the end of a pipe. Okay, so we have a pipe and then ada air jatuh lah. Okay, at a height of 52 cm from the floor. So pipe ni adalah 52 cm from the floor lah. So this one. Okay, and then kita tahu ialah ketinggian dekat Y component. Okay, disebabkan dia dekat bawah release point kita. This is our release point. So SY akan jadi negatif 52 lah. Okay, so you have to be careful with that. So this one, Miss buat dalam meter terus lah. Okay. Alright, and then if the horizontal distance before it hits the floor is 100 cm as shown in the figure. So dia kasih kita nilai this one, horizontal distance iaitu nilai XX ni kan, which is also sama dengan 1 meter. Okay, calculate the velocity of the water at the instant it leaves the pipe. Okay, so we know that this is the case. Ni kita panggil dia apabila nama dia lah. Nama case ni adalah horizontal projectile. Okay, so bila kamu encounter situation yang macam tu, so kamu dah tahulah UX dia ada nilai, UY dia sama dengan kosong. Okay, so kat sini UX dia ada nilai, UY dia sama dengan kosong. Okay, so apa velocity yang dia nak tanya kat sini? Velocity at the instant it leaves the pipe. So dia nak velocity ni sebenarnya itu UX. So it wants this one. Okay, so our aim is to find UX. Okay, kalau kamu tengok dalam table kamu ni, okay, formula untuk X component hanyalah SX equals to UXT kan. So you tahu, kamu dah dapat idea lah. Okay, kita tengok equation dia kat X lah sebab kita nak UX kan. So XS SX equals to UXT. Okay. Okay, SX kita tahu sudah, which is sama dengan 1, which is this one. Okay, we are looking something at the X component, so kita nak cari UX. Okay, so UY dekat awal-awal ni kosong. Okay, and then we want to find UX, but we have no idea what the time is. Okay, so kita kena cari time tu mesti ada dekat Y component pula. Okay, so kita nak tahu dia punya UX berapa. So kita nak tahu time dia daripada sini ke sini lah. Okay, sebab we are talking about distance from here to here. So kita guna information dia daripada awal benda tu berlaku sampai akhir benda tu berlaku. Okay. Okay, so kalau kamu tengok equation dekat Y component, so misalkan copy balik. Okay, so kita nak cari time dekat Y component, time daripada sini sampai sini kan. So I think we could use information, this Y kat sini, UY, okay, and then try to find the time from here to here kan. Okay, so what happened, okay, katalah Miss ada SY. Miss ada SY, Miss ada UY. I think we could use this one. SY is equals to UY T minus 1/2 GT square. Okay. SY kita adalah negatif 0.52. Miss tak boleh guna this one I cannot use this one because I don't have the final velocity. So I use this one instead. So kita tahu UY sama dengan 0. So ni akan jadi negatif 1/2 9.81 and then nak cari dia punya T kan. Okay, and then this one. Okay. Okay, cuba selesaikan berapa T yang kamu dapat. Miss nak suruh Sarima lah. Okay, Sarima, when you get the answer, you tell me Miss, Mhm.
0.3 Okay, to good. 5. 0.3 second So T is 0.3 second. Okay, lepas tu okay, dapatkan nilai UX kita kat sini. So so you tekan calculator, so UX should be 3.03 ms negative 1. Okay, so that is the answer lah. Chapter so revision sebelum chapter okay. Okay, apa lagi yang Miss nak ajar? Okay, itu sajalah. So, one last question lah before we call it a day. Okay, okay. Kita buat yang last one So, this one is soalan UPS juga. Ni soalan UPS juga. Okay, right. So, ni adalah untuk case yang last sekali tu lah. Case yang last sekali pula. Case yang tak apa, bacalah dulu soalan dulu. Okay. Right, okay, let's read the question together. Okay, so a stone is thrown upward from the roof of a building with a velocity of 15 ms-1 at an angle 30 degree to the horizontal. Okay, so the height of the building is 40 meter. Okay, so bila kamu lukis gambar ajar dia tu, so we have a building di mana ketinggian dia sebanyak 40 meter. Okay, di mana a stone is thrown upward from the roof of a building. So maksudnya kat atas ni lah, kena baling sebanyak 15 pada angle 30 degree. So to the horizontal. Okay, so objek tu kena baling macam tu lah, di mana angle dia adalah 30 degree, di mana velocity dia adalah apa tu, 15 ms negative 1. Okay, so bila dia baling, so obviously objek tu akan jatuh ke bawah lah. Okay, macam tu kan. Okay, so this one, ni macam maybe akan confuse dengan horizontal projectile, tapi bukan sebab dia ada angle tau. So ni adalah, kamu kena resolve lah. Your U to be kena resolve kepada UX dan UY. Okay. Right, okay, soalan ni nak apa sebenarnya? Okay, dia nak, okay, the maximum height, dia nak the maximum height of the stone from the ground. Okay, so maximum height from the stone of the ground, so maksudnya dia nak apa tu? Dia nak, katalah maximum height stone tu sampai ke atas tu. So dia nak from the ground, katalah this is our ground Okay. So kita tahu dah ketinggian kat sini adalah sebanyak, 40 meter kan. So kita nak tahu berapa tinggi yang dekat sini tu. Okay. Okay. Right, so kita tahu apa-apa pun kamu dapatkan dulu UX dengan UY kita. Okay. Kamu kena resolve dia lah. Okay, UX dengan UY. Okay. Okay, boleh tak someone tolong resolve kan, and then bagi tahu Miss berapa UX, berapa UY lah. Miss nak suruh Aiman lah. Aiman, when you get UX dengan UY, you tell me, okay? Okay. UX 7.5, UX 7.5. UY 12.99. Okay, 12.99. Okay, thank you Aiman. That is correct. Okay, so you get UX and UY. Okay, so kita akan, okay, I don't know lah, Miss ada habit daripada student lagi. Miss memang akan suka tulis equation ni dulu. So Miss akan bawa ni kat belah sana lah. Okay. So I put it here, so sebagai reference Miss nak jawab macam mana. Okay, so sekarang ni, okay, so I want this height kan? I want this height only. Nina, sorry. Okay, apa gini pula. Okay, so I want this height, isn't it? From here to here, I want this height.
Okay, sebab we are talking about our release point here kat sini, release point. Okay, so we are talking about from here to here lah. Okay, so Miss tahu dekat maximum height our V is equals to Vy equals to 0. Okay, kita akan cakap Vy yang sama dengan kosong sebab apa? Sebab Vx sentiasa sama dengan apa tu? Vx kat sini, berapa Vx kat sini? Ingat Vx sentiasa sama dengan Ux, iaitu Vx kat sini adalah 75 ms negatif 1. Okay, so dekat point highest point ni Vy yang sama dengan kosong bukannya Vx, sebab Vx sama dengan 7.5. Okay, so we want our S kan. Okay, so equation apa yang kita nak guna? Kita ada V, okay, katalah kita akan guna equation Y component, katalah Y component kita ada V iaitu kosong, Vy sama dengan kosong. kita nak SY kan. Kita nak SY and then this one is SY lah, okay. So memang kena guna Y lah. And then kita ada UY sama dengan kosong. Kosong pula. Sama dengan 12.99. So I think we could use this formula, right? Kita tak ada time, so tak boleh guna time lah. So I think we could use, Yang UX tu kan, X komponen tu. 15 cos 30 kan? 15 cos 30, So it's 12.99. Oh, terbalik Allah. Yes. Chowi. Thank you, Shane. So this is Welcome. 12, okay, 12.99. Okay, you have to correct me I'm a human full of mistake, don't know why. Okay, so this one, I don't know how I managed to do physics with all the mathematical mistake, but it's okay. So UY is 7.5 ms negative 1. So I think we could use this formula kan. Vy square equals to Uy square minus 2GSY. Okay, so I want the SY. Ini semua masuk saja. So this one is 0 square. Masukkan. Okay. Okay, I want, Umi, can you give me the answer for SY? When you done, you can tell me Ah, 2.86 miss. 2.8. Okay, alright. So you get 2.86 meter. Okay? Okay, thank you, Mi. And then kita pun tambahkanlah. Okay? So 2.86 plus 40. So you will get your answer to be berapa tu? 42.87 boleh lah. 42.86 kan meter. Okay, so that is the answer lah. Okay? Okay. Okay, and then kita akan buat this one pula. Okay, right. Senang je kan projectile motion ni. Okay, soalan tahun lepas susah sikit, nanti kita akan cuba buat soalan tu. Okay, so the B pula So dia nak the magnitude of the velocity. So dia nak velocity of the stone just before it strikes the ground. Just before it strikes the ground. So maksudnya dia nak velocity dekat this point. So dia nak velocity dekat sini kan, di mana kita nak Vx dia berapa and then kita nak dia punya Vy berapa. Okay. Okay, so Miss padam ni jap. Okay, so kita tahu sudah, maksudnya kita kena cari apa tu magnitude ni kan. So we know that Vx sentiasa sama, iaitu Vx sama dengan 12.99 negatif 1. Okay, and then kita nak cari Vy pula lah. Okay, so how do we get Vy? Okay. Kita tak ada information pasal time kan, so we don't have time. Cannot use time. Okay, so we already have Uy. Uy is 7.5. Okay, apa lagi yang kita ada? Kita ada Sy. Okay, Sy sama dengan berapa? Okay. Kalau kamu tengok dekat sini kan, berapa SY kita ni? Okay. Kita tengok daripada awal sampai akhir benda ni berlaku Okay.
Objek ni naik ke atas sebanyak, tadi berapa? Naik ke atas sebanyak 2.87. Lepas tu itu positif 2.87 lah, turun balik ke release point. So this is our release point. Kalau kamu nak tengok senang, ni adalah release point kita yang Miss buat. Ni adalah release point kita di mana S sama dengan kosong. Okay. So kalau dia daripada sini naik ke atas, lepas tu balik kepada release point. So maksudnya kita bercakap lah, apa tadi? Berapa tadi punya S tu? 2.87 tolak 2.87 kembali kepada kosong. And then sampai kat sini dia akan jadi negative 40 meter lah. So the distance that it travels, the displacement that it travel is negative 40 So I hope you clear on that. Kalau tak faham boleh tanya. So this one from here naik atas, cancel balik jadi kosong, and then bawah release point sampai sini negative 40. So the total displacement travel is negative 40 meter lah. Okay, so we can find the Vy using this equation I think. Okay, so kita pun buatlah Vy square equals to Uy square minus 2GSy. Okay, so can Ying boleh bagi tahu Miss jawapan dia nanti berapa Sy kamu? Berapa Sy pula Vy kamu? Masukkan nilai dia and then find the Vy. Dua puluh sembilan, Miss. Okay, thank you. So your Vy would be 29 ms negative 1. Okay. So then you will find the magnitude lah. So Miss nak suruh someone cari magnitude dia. Okay, Miss nak suruh Early lah. Early nanti dah dapat magnitude bagi tu Miss Okay, siapa ingat cari magnitude? Think. So you have Vx, you have Vy. How to combine them? This one, isn't it? So siapa yang tak ada ni? Yang tak ada adalah Alex dengan siapa tak ada? 21. Early, did you get your answer? 31.78. Okay, check the answer. Is it correct? Okay, 31.78. Okay, thank you Early. So 31.78 ms negative 1. Okay. So that is the answer lah. Okay. So it's not that hard, isn't it? So you just have to understand the concept and then just know how to use your formula. Okay. So nanti kamu doakanlah that you can answer PSPM ni. I think it's better for you to answer it macam biasa, okay? Tak payah online sebab it's hard to score when it's objective formula. Okay, so you don't forget to include that in your prayer. Okay, so that's all for today. Thank you so much for participating in such early time. Okay, kalau tak ada apa-apa soalan, kamu boleh leave lah. Okay, thank you so much. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Yes. Thank you. Bye, Miss. Bye.